Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, today we will continue with the Sem 2 2020-2021 for Chapter 1 Mechanical Wave, and will contribute 17 marks for Set A. Explain what is meant by transverse and longitudinal wave and give two examples for each of them. Okay, for question 1A, so we need to explain the definition of transverse wave. Okay, transverse wave. Okay, apa maksudnya? So, one in which the direction of particle is perpendicular to the direction of the wave propagation. Example, water wave. Okay, after you give the definition and example, so you will get 1 mark. And then longitudinal wave, one in which the direction of the particle is parallel to the direction of the wave propagation. Example, sound wave. Okay, so once again, after you give definition for longitudinal wave and related example, so you will get another 1 mark. Okay, now let's continue with question B. A certain transverse wave is described by one equation. Okay, and then we need to determine the wave. The first one is amplitude. The second one is wave. The third question is frequency. And then we need to calculate the speed of the propagation and determine direction of the propagation. Okay, now we discuss for question 1 and 2. Okay, so from the equation, we can know that the value of amplitude is equal to 6.5 millimeter, or we can say that 6.5 times 10 power of negative 3. So, dekat sini ada sedikit pembetulan lah. Ni sepatutnya 6.5 darab 10 kuasa negatif 3 meter. Okay, jadi jawapan dengan unit 1 mark. Okay, kemudian untuk wavelength. Wavelength ada kaitan dengan wave number. So, from the equation, which one is wave number? Wave number is related with K. Kx. So, K. Okay, jadi dekat sini K. Jadi, kita tengok dekat sini ada 2 pi. So, kita kembangkan dulu equation ini. Jadi, nilai bagi K adalah 2 pi dibahagikan dengan 28 darab 10 kuasa negatif 2. Sebab unit yang dia bagi adalah senti per sentimeter. Okay, jadi sama juga dengan 2 pi per lambda. Jadi kita akan dapat lambda sama juga dengan 28 darab 10 kuasa negatif 2 meter ataupun 0.28 cm. Satu markah untuk gantian dan satu lagi markah untuk jawapan dan juga unit. Okey, kita sambung dengan soalan nombor 3. Nombor 3 kita nak kira dia punya frekuensi. Nak kira frekuensi, jadi kita boleh dapatkan daripada nilai omega. Jadi pastikan, okay, jadi kat sini kita ada satu omega T. Jadi kita tengok omega T. Jadi maksudnya omega dekat sini nilainya adalah 2 pi over 0.0360. Ini adalah nilai omega. Dan berdasarkan formula, omega adalah 2 pi F. Jadi nilai yang kita dah kenal pasti tadi sama juga dengan 2 pi F. Okey, satu markah untuk gantian dan kita kira sama juga dengan 27.78 Hz, iaitu jawapan dengan unit. Okey, itu untuk soalan yang ketiga. Manakala untuk soalan yang keempat, okey, kita nak mendapatkan speed of propagation. Speed of propagation adalah V equal to F lambda. F telah kita perolehi daripada nilai angular frequency ataupun omega tadi. Manakala wavelength lambda, kita dah dapat daripada soalan nombor 2. Kita dapat daripada nilai wave number. Okay, jadi anda semua kena ingat untuk mendapatkan wavelength mesti daripada wave number. Jadi K equal to 2 pi lambda. Untuk mendapatkan frekuensi ataupun period, kita boleh dapatkan daripada angular frequency ataupun omega. Okey, jadi nilai bagi F dan juga lambda telah dikenal pasti dalam soalan yang sebelumnya.
Jadi kita substitute sahaja, gantian 1 digantikan dengan betul dan jawapan dengan unit yang betul 7.78 meter per second. Pastikan jawapan akhir anda ada unit yang betul. Tidak ada unit, maka tidak dapat markah. Okey, kemudian untuk mendapatkan direction of propagation untuk wave tersebut ataupun gelombang tersebut, maka kita kena refer kepada equation yang berkaitan dengan kx ini. Kalau positif kx, jadi maksudnya positif kx, jadi maksudnya wave propagate to the left. Tetapi sekarang ini equation kita adalah negatif. Nilai bagi k kita ini adalah negatif, kx negatif di sini. Jadi kalau negatif, maka wave propagate to the right. Okay, so very simple. J1. Okay, now let's continue with question C. Figure 1 shows the wave profile at time t equal to 0 of a harmonic wave that travel in a straight line to the right. Okay, jadi kita tengok soalan nombor 1 dahulu. We need to determine the value of amplitude and wavelength. Okay, now we look our graph. Look at our figure. We have y in meter, y is referred to displacement, and x distance also in meter. So the maximum displacement is 2, and maximum displacement in opposite direction also 2. So for question A, for question 1, the question asks about amplitude. So we need to know what is definition of amplitude. Amplitude is referred to maximum displacement. So the answer is 2 meter. So please state the unit correctly. 2 meter dekat sini. Tengok unit dia. Okay. Bagaimana pula untuk mendapatkan wavelength? Wavelength, panjang gelombang, wavelength lambda of this graph. Okay. Jadi, kalau kita tengok pada ketika x equal to 0, nilai bagi displacement ada satu nilai, iaitu negatif 1. Jadi, kalau kita nak mula daripada sini, kalau kita nak mendapatkan satu kitaran yang lengkap tu agak sukar. Jadi, saya mencadangkan kita bermula daripada point Q. Okay, distance from 0, kat sini Q, sampai kepada maximum, maximum displacement. Okay, di sini adalah lambda per 4. Okay, kemudian kita akan dapat lambda per 2, 3 per 4 lambda, sampai ke sini lambda. Jadi distance daripada Q sampai ke R ini adalah 1 lambda. Okay, jadi berapakah nilai bagi lambda? Jadi nilai bagi lambda adalah sama juga dengan 1.5 kena tolakkan dengan 0.5. Maka kita akan dapat 1 meter. Unit dia meter. Sebab ini adalah nilai bagi X. Jadi kita kena ikut berhati-hati dengan dia punya kuantiti yang diberikan. Kuantiti dan unit diberikan. Tengok. Kadang-kadang tak sama. Tapi dalam kes ini, unitnya sama meter. Jadi nilai bagi lambda 1 meter. Pastikan ada jawapan dan unit, awak akan dapat 1 markah. Jawapan dan unit untuk amplitude juga 1 markah. Okey, untuk soalan yang kedua. Determine the speed of the wave if the wave frequency is 10 Hz. Okay, wave frequency F. F dia dah bagi 10 Hz, 10 nilainya. Nilai bagi lambda telah ditentukan. Wavelength of the wave ditentukan dalam soalan yang pertama. Jadi, berdasarkan formula V equal to F lambda, so substitute the value. F adalah 10, lambda 1. Jadi, itu merujuk kepada 1 markah. Markah untuk gantian di sini. Pastikan anda menggantikan dengan betul. Kemudian kita akan dapat nilai bagi V sama juga dengan 10.0 meter per second. Jawapan dengan unit yang betul. Pastikan setiap kali jawapan, sekali lagi saya ingatkan, pasti ada unit yang betul. Okey, itu adalah soalan yang kedua. Manakala untuk soalan yang ketiga, soalan yang terakhir, kita diminta untuk write down the wave equation that represent this wave. So, bila kita baca soalan ini, so we need to state all characteristic of the wave by using the general equation y equal to a sin omega t minus kx. So we need to state minus kx. Why? Because from the question, we look at the first sentence,
Figure 1 show the wave profile at times t equal to 0 of a harmonic wave that travel in a straight line to the right. Jadi maksudnya sekarang ini gelombang ataupun wave ini bergerak ke kanan. Jadi kalau dia bergerak ke kanan, jadi kita kena ambil negatif kx. Okay, negative kx. So, from the graph, we know what is the value of A. Masukkan amplitude berapa. Omega perlu dikira. Omega adalah sama juga dengan 2 pi f. F telah diberi. Okey, kirakan. Dan juga K perlu dikira. K adalah wave number. K sama juga dengan 2 pi over lambda. Lambda tadi kita dah dapat daripada soalan yang pertama. Jadi bila dah dapat nilai K, jadi kita boleh mendapatkan dia punya equation seperti berikut. Sekarang kita kena tulis unit. Jangan tinggalkan unit. Where Y and X are in meter and T is in second. Satu markah untuk unitnya, satu markah untuk equation dan satu markah kat sini untuk rumus. Jadi total 17 markah untuk set A chapter 1 bagi soalan DAQ SES. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sekarang adalah DAQ set A question number 2. 12 mark. Question number 2 adalah berkenaan dengan chapter 3 electric current and direct current circuit. Question number 2A. From figure to above, a defibrillator passes 12 ampere of current through the torso of a person for 0.01 second. How much charge move? So diberi dekat sini I is 12 ampere and T is 0.01 second. So how much charge? So Q lah. So kita tahu Q is equal to IT. I is 12. T is 0.01 second. So kita akan dapat 0.12 coulomb. Number 2. How many electron pass through the wire connected to the patient? So ini adalah N. So kita tahu Q is equal to N E. So N equal to Q over E. So Q kita tadi adalah 0.12. Electron is 1.6 times 10 to the power of negative 19. So awak akan dapat N is equal to 7.5 times 10 to the power of 17 electron. So kita markah untuk soalan ni. Yang pertama adalah gantian. G1, jawapan dan unit yang betul JU1. So ada 5 marks. Yang kedua R1, rumus Q sama dengan NE ataupun N sama dengan Q over E. So rumus untuk ini dan ini atau so rumus 1, gantian yang betul 0.12 for Q and 1.6 times 10 to the power negative 19 for electron. Dan jawapan 1. So 1, 2, 3, 4, 5 marks for question number 2A. Question 2B. For figure 3, find the resistance of a hollow cylindrical pipe of length 1.5 meter whose inner radii R2 and outer radii R1 are 10 cm and 30 cm respectively. So dia beri dekat situ
iaitu R2 is 10 cm, iaitu 0.01 meter. 0.1, sorry ya, 0.1 bukan 0.01. Okay, 0.1. Saya padam. Okay, 0.1 meter. Okay, 1, 2. Dan R1 ini adalah R2 is inner, R1 is outer. Okay, R1 is 30 cm, itu 0.3 meter. Okay, assume the cylindrical pipe is made of a material of resistivity rho is 2 times 10 to the power of negative 8 ohm meter. Okay, so dia kata hollow. Bila hollow, dalam ni kosong kosong. So yang kita nak cari adalah area luar ni saja, area luar yang ini saja. Okay, area yang warna blue ini sahaja. Okay, area blue. Okay, so macam mana kita nak cari area untuk yang blue itu sahaja? So kita gunalah area dia, area hollow tu, hollow pipe is equal to area out minus dengan area inner. Okay, so kita tahu pi r square lah untuk inner, iaitu 2 out, sorry, out is 1, out is 1. Itu saya. Okay, out is 1. Okay, pi r kuasa 2 is inner. Okay, so kita cari, kita masukkan nilai pi times r1 is 0.3 square minus dengan pi times 10 0.1 square. Okay, so awak akan dapat dia punya area hollow is 0.251 meter square. Okay, and then bila dah dapat area hollow ni, barulah kita cari dia punya, dia suruh kita cari find the resistance. So R lah. Okay, so kita tahu R is equal to rho L over A. So masuklah, rho is 2 times 10 to the power of negative 8. Length kita adalah 1.5 bagi dengan area kita 0.251. So awak akan dapat resistance dia adalah 1.195 times 10 to the power of negative 7 ohm. Okay, so kita tengok pembahagian markah dia 3 marks only. Okay, bila 3 marks, satu adalah pada konsep. Okay, konsep ini K1. Okay, kalau dapat jawapan A ni, area dia 0.251, so awak akan dapat konsep untuk markah konsep 1. Okay, and then gantian 1 dan jawapan berserta unit yang betul 1. Okay, so rumus ni tidak diberi sebab tak ada markah sebab sudah diberi depan. Okay, 3 marks. Okay, untuk B, 2B. Okay, the last one is C, 4 marks. Okay, from figure 4 above shows the 5 resistor connected in combination of series and parallel, given that the potential difference of the circuit is 15 volt. Okay, so V dekat sini adalah 15 volt. Okay, calculate the effective resistance, so R total and of the circuit and the current on R3, R4 and R5. So R ini adalah
Dia nak I3, I4 and I5. Okay, so kita cari, kita gunalah kaedah table. Okay. Okay, so table kena ada 3. Okay, ini adalah untuk simplify sikit. Ini adalah untuk calculated R, dan ini adalah untuk yang equal ataupun same. Okay, so yang pertama kita lukis dululah data yang sebenar. Okay. Okay, so ini adalah R1. Labelkan R1, R2, R3, R4 and R5. Okay, first sekali kita selesaikan yang ini. Okay, so ini disambung secara series. Okay, so bila disambung secara series, so kita carilah R345 is equal to R3 plus R4 plus R5. Okay, so diberi R3 is 470, R4 is 1000 plus R5 is 330. So akan dapat R345 is equal to 1800 ohm. Okay, so kita lukis balik lita yang telah diringkaskan. So awak akan dapat begini. Okay, ini R1, still R1, R2 and R345. Okay. Okay, and then kita selesaikan ini pula. Okay, disambung secara parallel. Okay, so bila disambung secara parallel, so kita tahulah nak cari 1 over R2345 is equal to 1 over R2 plus 1 over R345. So kita masuk nilai R2 is 2200 plus 1 over R345 is 1800. So find R2345. Akan dapat 990 ohm. Okay. Dan last sekali, gambar yang terakhir adalah apabila tinggal R1 dan R2345. Okay, so last sekali dia adalah bersambung secara series. Okay, so ini disambung secara series. Okay, so kita ambil lah yang series lah. Macam mana nak kira R series? So R total, okay, iaitu R1, 2, 3, 4, 5, iaitu R1 plus dengan R2, 3, 4, 5. So kita dapat R1, diberi R1 is 1000 plus dengan R2, 3, 4, 5 is 990. So dapatlah R total kita 1990 ohm. Okay, so bila selesai yang ini, barulah kita jawab yang equal ataupun same. So kita numberingkan daripada bawah 1, 2 dan
3. Okay, untuk bulatan tu. So kita selesaikan yang pertama. So bila resistor in series, apa yang sama? Yang sama adalah I dia. Okay, so I 1, 2, 3, 4, 5 ataupun I1 ataupun I2, 3, 4, 5 ataupun I total. Okay, I ni semua sama. Okay, iaitu kita carilah. So I total sama juga dengan V total over R total. So V total kita adalah 15. Dia dah bagi So R total kita adalah 1990. So dapatlah I total 7.54 times 10 to the power of negative 3 ampere. Okay, and then kita naik pula ke number 2. Number 2 is parallel. Parallel apa yang sama? So parallel yang sama adalah V. Okay, V2 is equal to V345 ataupun V2345. So kita carilah. V2345 equal to I2345 R2345. So I2345 adalah ini. Okay, sama. So kita dapat 7.54 times 10 to the power of negative 3 times R2345 is 990. So kira awak akan dapat 7.46 volt. Okay, selesai, kita naik lagi satu ke atas. Okay, so ini series. So bila series yang sama adalah I dia, I3, I4 and I5 ataupun I345. Kita cari I345 equal to V345 over dengan R345. So V345 adalah ini, sama 7.46 bagi dengan R345 is 1800. So dapatlah I345 is 4.14 times 10 to the power of negative 3 ampere. I345. So bila kita dah jawab ni, awak dah jawab ni semua. So kita tengok markah. Soalan kita adalah, soalannya dia nak R total. Okay, dia nak effective resistance is R total. So kita dah ada kat sini R total. Dan I3, I4 and I5. Okay, so markahnya kita akan dapat dekat sini. Yang pertama konsep yang ini ini. Konsep yang ini kita awak dapat 1. Okay, 1. Konsep yang pertama. And then yang ini bila awak masukkan betul, awak akan dapat gantian jawapan unit 1. Okay, so dia contribute sebanyak 4 mark saja. Okay, 1, 2. And then untuk I, yang ini konsep 1 markah. Dan jawapan akhir CU1 markah. So 1, 2, 3, 4. Okay, 4 marks untuk soalan nombor 2C. Okay, that's all. Thank you. Question number 2 is about the chapter capacitor and dielectrics. Okay, in the circuit shown in figure above, if the potential difference across terminal A and B is 10 volts, calculate the equivalent capacitance of the circuit and equivalent charge of capacitor. B, the charge on C1 and on C2. Okay, A. Okay, the circuit shows capacitor arranged in parallel.
So for the C equivalent, the formula is C1 plus C2. Okay, no marks given for the formula. And then we can substitute C1 with 9 times 10 negative 6 and C2 3 times 10 negative 6. Okay, so the mark is G1. Okay, means substitution for 1 mark. And then the final answer 12 times 10 to the power of negative 6 farads with unit. So 1 mark given with answer with unit. Okay, and then B. And then the equivalent charge of a capacitor. Okay, so for the parallel, uh, so once we get the C equivalent, so the Q is equal to CV. So C equivalent times dengan V total. V total given by 10 volts. So 12 times 10 negative 6 times 10, okay, for 1 mark for the substitution. And the answer 120 times 10 negative 6 coulomb or 120 microcoulomb. So answer with unit 1 mark. Okay, B, the charge on C1 and on C2. So on the parallel circuit, okay, so the V total is equal to V1 is equal to V2, which is 10 volts. Okay, so this we were given 1 mark for concept. Okay, and then Q1 is equal to C1 V1, and then we substitute the C1 is 9 times 10 negative 6 times V 10. Okay, 1 mark G1. Okay, and then the answer with unit 90 times 10 negative 6 coulomb. Okay, answer with unit 1 mark. Okay, and then for the Q2 or charge on C2, so Q2 is equal to C2 V2, which is 3 times 10 negative 6 times 10. So 1 mark for the substitution. And the final answer 3 times 10 negative 6 coulomb or 30 microcoulomb. So 1 mark for answer with unit. So the total mark for A is 4 mark and for B is 5 mark. So total is 9 mark for answer number 2. Okay. Soalan 41 is sketch the magnetic field lines around a long carrying conductor. Okay, dia tak bagi pun conductor ni kan. Kita lukis je sendiri. Lukis arah I kita nak tentukan ke mana. Tak kisahlah, kita nak tentukan dia ke atas ke bawah. Dengan syarat kita labelkan. Okay, lepas tu bila dah tentukan I dia ke atas by using right hand grip rule, so B dia adalah anti-clockwise. Okey, ini adalah B. Okey, markah dia yang pertama, markah untuk lines. Okey, line satu markah D1 dan lagi satu markah untuk label D1. Okey, dua markah untuk soalan ini. Soalan 4A2, figure C shows a straight wire parallel to a circular signal loop. The radius of the loop is 12 cm. Okay, radius of the loop 12 cm and the wire is 4 cm. Okay, 4 cm tu sebenarnya dekat sini. 4 cm from the loop. The currents in the wire and the loops are, okay, dekat sini adalah 8 ampere, dekat sini 5 ampere. Okay, determine the magnitude and direction of the resultant magnetic field at the center of the loop. Okay, sekarang kita nak cari B dekat center of the loop. Okay, yang pertama sebab kita ada wire kan, kita ada straight wire. Dekat sini ada magnetic field juga. Sebab dia punya I dia ke atas, maka dia punya B dekat sini into the page sebab dia anti-clockwise. Okey, untuk loop pula dekat sini I dia, so kita masih guna right hand grip rule. So dekat sini dia out of page. Okey, dia sebenarnya circle dekat sini.
Okay, ni I dia, kita guna right hand grip dulu. So sini dia punya magnetic field B daripada loop. So pada center ni B untuk conductor, straight conductor tu into the page, dan B, okay, ni B1, ni B2. B loop is out of page. Jadinya dekat center tu kita kena kira dua-dua lah. B1 dulu, soalan nombor 2. Okay, nak kira B1, oleh kerana B1 tu adalah daripada conductor, kita guna formula conductor, iaitu straight wire, mu naught I over 2 pi R. Okay, mu naught adalah constant, I untuk straight wire, 8, dan bahagikan dengan 2 pi. Apakah jarak point itu daripada straight wire tersebut? Iaitu 4 tambah 12. 4 tambah 12, 16 cm. So 0.16 meter. Maka kita dapatlah jawapan 1 darab 10 negatif 5 Tesla into the page. Okay, B2 pula. B2 tu daripada circular coil. Untuk circular coil, kita guna mu naught I over 2R. Okay, 4 pi eksponen negatif 7. I adalah I daripada circular loop, iaitu 5 bahagi dengan 2. R untuk loop tu adalah 0.12. Maka jawapannya adalah 2.618 darab 10 negatif 5 Tesla. Arah dia out of page. Jadi macam mana nak cari resultant B dia? Iaitu B2 minus B1 ataupun B1 minus B2, mana-mana pun boleh. 2.618 darab 10 negatif 5 tolak 1 darab 10 negatif 5, dapat jawapan dia 1.62 darab 10 negatif 5 Tesla. Okay, kita dapat positif kan? So yang positif tadi 2 ni, B2. So arah dia adalah sama arah dengan B2 lah, sebab dia positif. Okay, itu untuk soalan 4. Soalan B, kita ada 2 long straight wire. Saya labelkan dia A dengan B. Kedua-duanya kedua-dua wire ini currentnya adalah 5 ampere. Okay, dan kita perlu cari magnetic field at point P 3 cm from both wires. Okay, sebelum tu kita tentukan arah magnetic field untuk conductor A. Okay, kita masih gunakan right hand grip rule. Thumb finger kita ikut arah current ke kiri. Okay, ke kiri. Maka dekat sini dia adalah out of page untuk A. Okay, macam mana pula untuk B? Untuk B, sebab dia ke kanan. Dia ke kanan. Okay, arah dia macam ni. Okay, tapi dekat point ni pun dia out of page. Maksudnya B daripada A dan B daripada conductor B adalah sama arah, out of page. Okay, sekarang kita cari magnitude dia. Untuk A, kita guna formula mu naught I over 2 pi R. Mu naught dia 4 pi darab 10 negatif 7. I dia untuk A adalah 5. 2 pi R adalah R daripada conductor kepada point yang kita nak ukur tu. So jarak dia adalah 3. 0.03. Dapat jawapan 3.33 darab 10 negatif 5 Tesla. Arah ke mana? Out. Okay, untuk B pula, kita masih gunakan formula yang sama. Mu naught 2 pi R. Mu naught constant. I dia sama 5. R dia R daripada conductor B kepada point P, iaitu 0.03. Sebab semua nilainya sama, kita dapatlah jawapan yang sama, 3.33 darab 10 kuasa 5 Tesla. Okay, ini pun out of page.
dia nak resultant magnetic field at point P. So samalah macam tadi, B dia adalah BA tambah BB. Kenapa tambah? Sebab dia dua-dua ni sama arah 3.33 darab 10 negatif 5 tambah 3.33 darab 10 negatif 5, dapat jawapan 6.66 darab 10 negatif 5 Tesla. Arah dia ke mana? Out of page. Okey, macam mana dengan markah? Markah yang pertama kita akan dapat pada gantian. Untuk kedua-dua ni kita akan dapat gantian 1. Okey, dan awak tambah ni adalah kaedah 1. Okey, dan jawapan unit 1. Okey, untuk soalan C, a metal rod is free to slide on horizontal conducting rails that are connected to 5 ohm resistor. Okay, ni resistor dia 5 ohm. Okay, the system lies in a uniform magnetic field. Magnetic field dia 0.16 pointing vertically downwards. Okay, the rod is moved with a constant velocity v 3 meter per second to the right. Okay, you need to determine the direction of induced current in the resistor. Okay, in the resistor, bukan dalam conductor tu, dalam resistor. So yang ni kita guna Fleming right hand rule, di mana thumb finger adalah velocity, the second finger is for magnetic field. Magnetic field kita adalah into the page. Okay, so bila awak guna bila awak guna Fleming right hand rule, V ke kanan, B into the page, so awak punya current adalah ke atas. Tapi ini current melalui conductor, tapi soalan nak induce current in the resistor. So dekat sini dia flow kat sini, so pada resistor jawapan dia adalah downward. Okay, dan seterusnya, dia suruh explain your answer. Okay, kita boleh jawab induced EMF oppose the change in magnetic flux. Okay, untuk markah dekat sini, satu markah untuk downward, satu markah dekat sini pun satu markah. Okay, yang seterusnya soalan yang kedua, unit to calculate maximum induced EMF. Okay, untuk nak cari induced EMF for moving conductor, kita guna formula EMF equals to BLV sin theta. B dia dah bagi 0.16, and length of the conductor is 0.5. Okay, ni kita tengok ni, length of the conductor is 50 cm, so 0.5. V dia adalah 3 meter per second sin 90 degree, so jawapan dia adalah 0.24 volt. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. So ini adalah DQ set A, question number 5. So question number 5 adalah berkenaan dengan chapter 6, iaitu geometrical optics. Okay, number 5A. An object with a height of 4.7 cm. An object with height of 4.7 cm. So kita ada height object is equal to 4.7 cm is at a distance of 10.5 cm. Okay, so U dia is 10.5 cm from a spherical concave mirror. So bila concave mirror, so kita tahu F dia mesti positive. Its image is real. So image
Bila real bermakna V dia mesti positif. Okay, so bila real dia mestilah inverted. So inverted bermakna M dia adalah negatif. Okay, and has a height of 11.1 cm. So itu adalah height image. Okay, kita jawab nombor 1. Dia tanya calculate the radius of curvature of the mirror. So untuk cari radius, kita perlu cari dia punya focal point dulu. Focal length. Okay, so kita guna dulu apa yang kita ada. Kita hanya ada high image, kita ada high object. Okay, so daripada sini high object, high image, kita guna magnification. Okay, magnification is equal to high image over high object. So kita akan dapat 11.1 over 4.7. So awak akan dapat 2.36. Okay, kita ingat tadi M tu the image is real and mestilah inverted. So inverted M kita mestilah negatif. So kita masukkan negatif dekat situ sebagai menunjukkan image itu mestilah inverted. Okay, so daripada sini kita kaitkan dengan V. M equal to negative V over U. Okay, kita masukkan M 2.36. V is nak cari, U is 10.5. Okay, so biar dalam senti lah. Okay, so kita akan dapat ni boleh cancel out negative. So value V image distance akan jadi 24.78 cm. Okay, so dapat positif. So bermakna betul lah image tu adalah real. Okay, and then kita dah ada U, kita ada V. Bolehlah kita cari dia punya F. 1 over F equal to 1 over U plus 1 over V. So U kita adalah 10.5, V kita 24.78. So kira dapatlah F kita positif 7.375 cm. Okay, daripada F barulah kita boleh cari dia punya radius. Radius is 2 kali F. Okay, so darablah 7.375. So dapatlah radius is 14.75 cm. Okay, so markah yang diperuntukkan di sini adalah sebanyak 4 markah. Untuk question number 5A1 is 4 marks. 4 marks. Okay, number 2 4 lagi. So total is 8. Okay, so 4 marks first sekali adalah daripada sini. Okay, magnification ni konsep 1. And then gantian untuk dapat V1. Okay, gantian untuk dapat F1. Dan jawapan akhir untuk dapat R. Gantian jawapan unit 1. Okay, so gantian ni betul-betul, unit betul, nilai betul, jawapan akhir betul, unit betul. So dapat 1. 1, 2, 3, 4. 4 marks. 4, 5A1. Okay, calculate the radius of curvature of the mirror. Okay, next kita pergi ke 5A2. Okay, 5A2 dia sebut dia tanya how far from the mirror should the object be placed. So ini U, dia tanya macam mana U, kat mana nak letak U in order to form a virtual image. Okay,
untuk dapatkan image yang virtual mestilah upright. Okay, so virtual image V dia mesti negatif, upright M dia mesti positif. To form with a height of 11 point, masih lagi lah image dia sama 11.1 cm. Okay, so kita masih lagi guna M kita, height image over height object. Okay, 11.1, 4.7, awak akan dapat 2.36. Okay, magnification dia masih sama, tetapi sekarang M dia bertukar menjadi positif lah. Okay, untuk mendapatkan upright image. Okay, and then kita guna M is equal to negative V over U. So masuklah M 2.36, V nak cari saya buat dekat sini lah ya. M 2.36, V is V, U is U. U tak ada. Okay, U nak cari. So kita rearrange equation ni menjadi V equal to negative 2.36 U. Okay, ini equation yang pertama. Okay, then kita guna 1 over F, 1 over U plus 1 over V. Okay, so F focal length masih sama 7.375, 1 over U plus 1 over V is negative 2.36 U. So kita darab lah. Okay, so ini darab 2.36, ini darab 2.36. Okay, untuk samakan pembawah 1 bahagi 7.375, awak akan dapat 0.136. Okay, so ini 2.36 minus 1 over 2.36 U. Okay, so darab silang pula. Darab sana bawa ke sana. Awak akan dapat 0.3 U equal to 2.36 minus 1. Awak akan dapat 1.36. So U is equal to 4.25 cm. Okay, so ini adalah U kita. Okay, U untuk mendapatkan image yang virtual. Okay, so markah dia 4 markah. So yang pertama, konsep dekat M positif ni tadi. Yang kedua, kat sini, gantian sini, betul. Kemudian gantian dekat F, betul. Dan last sekali adalah jawapan yang betul. So 4 marks. Total is adalah 8 marks untuk 5A. Okay. Okay, untuk 4B, an object is 18 cm in front of a diverging lens. Okay, so bila disebut sebagai diverging lens, dia adalah concave lens. So bila kita cerita pasal concave lens, F dia mesti negatif. Okay, so dia beri pula focal length 12 cm, so negative 12 lah. Okay, an object is from a, okay, so itu U dia. Okay, itu U dia is 18 cm. Okay, so okay, how far in front of the lens should the object be placed so that the size of the image is reduced by a factor of 2? Okay, how far? Okay, so sekarang ni bila dikata the size of image is reduced by factor of 2, so kita kena cari dulu M yang asal berapa. Okay, so kita gunalah 1 over F equal to 1 over U plus 1 over V untuk cari V.
Okay, kita ada U, kita ada V. So, kita boleh cari magnification dia nanti. Okay, so ni negative 12. U is 18. V. So, V awak akan dapat negative 7.2 cm. Okay, so daripada sini, kita boleh cari magnification. M is equal to V is negative 7.2. U is 18. So, M kita adalah 0.4. Okay, so sekarang ni barulah kita cari image dia sekarang. Image yang baru adalah M dia bahagi 2. Okay, so 0.4 bahagi 2 awak akan dapat M yang baru iaitu M yang baru iaitu M new MO. Okay, ni MO. Okay, bahagi 2. So, M new kita adalah 0.2. Okay, bila kat sini berapa U kita? Okay, itu soalan dia. So, kita ambil balik magnification negative V over U. M is 0.2. V tak tahu, U pun tak tahu. So, carilah V dalam sebutan U is 0.2 U. So, kita gunalah lagi sekali 1 over F, 1 over U plus 1 over V. So, F is negative 12, U negative 0.2 U. Okay, so samakan bawah dia darab 0.2, 0.2. 1 bahagi negatif 12 dapat negatif 0.083. Okay, 0.2 minus 1 over 0.2 U. Okay, so darab silang awak akan dapat 0.0166 U. 0.2 minus 1 dapat negatif 0.8. Okay, so cancel negatif. U awak akan dapat 48.19 cm. So, ini jawapan untuk B. Okay, so markah dia adalah 6 markah. So, 6 markah dekat mana? Yang pertama dekat sini. GCU1. Gantian betul jawapan dan unit yang betul. Kemudian konsep 1 apabila dia kata image is reduced, the size of image is reduced by the factor of 2. Okay, and then gantian ini 1 V dalam sebutan U. Okay, gantian untuk ini 1 dan jawapan unit 1. Okay, so 2, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, satu lagi. Gantian konsep, gantian ni 1, 2. Okey, sini 0.4, 0.4. Konsep, sorry. Sini konsep 1. Maafkan saya. Konsep lagi 1 untuk yang M new ni tadi. Okey, so ini M new lah. Okey. So ini. Okey, so ada 6 marks. Okay, that's all for number 5. Step A, program DP024 Chapter 6, Physical Update. Number A. In a young double-slit experiment, a monochromatic light of wavelength 600 nanometer produced 16 dark fringes at the same point. The same positions show 19 bright fringes when the source is replaced by another source. Jadi maklumat yang diberi untuk jawab soalan ini kita kenal pasti. Jadi yang pertama adalah wavelength.
Yang kedua, produce 16 dark frame. So dark frame ini bukan order, ini dark frame. Jadi order dia sama dengan 15 at point P. At the same point, mean at the point P, show 19 bright frame. So order untuk bright frame kelasnya adalah 6, 19. Sebab bright order, bright frame dengan order dia sama. When the source is replaced by another source. Okay, yang pertama adalah calculate the wavelength of the new source. Calculate the bright frame separation using new wavelength if the separation between the slit is 0.06 millimeter and it's placed 1.5 from the screen. Okay, daripada maklumat yang diberi, jadi untuk order dark frame tadi diberi 16 dark frame, so order dia adalah 15, kena tolak dengan 1. Jadi kita dapat 1 markah untuk kaedah. Bagi bright frame order dia sama, iaitu 19. Jadi kaedah yang kedua diberi markah. Okey, kedua-duanya berlaku pada tempat yang sama, at the same position, at point P. So, distance untuk 16 dark frame akan sama dengan distance for the 19 dark frame. So, ini kaedah yang ketiga, dapat markah. Menggunakan formula dark frame dan bright frame, so kita samakan. Okay, kita gantikan order lambda untuk bright frame, lambda untuk dark frame 600 times 10 to the power of negative 9, dan kita nak cari lambda baru bagi 19 bright frame. So gantian semua betul, dapat 1 markah. Jadi lambda dikira daripada persamaan pengiraan ataupun substitution di atas bersamaan dengan 4.89 dan 10 kuasa negatif 7 meter. Bagi soalan yang kedua, 6A2, calculate bright separation using new wavelength if the separation between slits is 0.06 mm and it's placed 1.5 meter from the screen. Jadi, given slit separation 0.06 mm and slit to screen 1.5 meter, so screen separation maksudnya nak kira delta Y. Jadi, formula untuk delta Y sama dengan lambda D over small d. Okay, ganti maklumat yang diberi, dapat 1 markah untuk gantian dan jawapan 1 markah 0.0122 meter. 6B. Two slit waist separation 0.1 mm is illuminated by a light by a light 630 nanometer and interference pattern is observed on screen 2.5 meter from the slit. Calculate distance from the central maximum to the 11 dark frame. And based on answer B1, determine how many number of bright frames can be formed if the slit separation becomes 0.07 mm. B1, kita cari distance from the central maximum to 11 dark fringes. Okey, 11 dark fringes maksudnya untuk dark order dia bersamaan dengan 10. Jadi kita kena minus 1 daripada maklumat yang diberi, iaitu 11 dark fringe. Okey. Okey, untuk ini dapat 1 markah bagi kaedah konsep. Okay, kemudian untuk kira distance from central maximum to 11 dark frame, so formula yang kita guna adalah M plus half
lambda capital D over D. Okay, substitute semua maklumat yang diberi, dapat 1 markah untuk gantian, dan jawapan untuk Y equal 0.165 meter. Jawapan serta unit yang betul dapat 1 markah. 6B 2 Roman. Based on answer B1, determine how many number of bright fingers can be formed if the slit separation becomes 0.0 millimeter. Okey, jadi daripada soalan 1, kita ada kira distance from the central to the 11 dark fringe, yang mana dia punya distance bersamaan dengan 0.165 Okay, how many double bright fringe can be formed? Okay, pada jarak yang sama, berapa bilangan bright fringe yang boleh dilihat jika slit separation ni diubah kepada 0.07 millimeter. Jadi kita akan guna formula bright fringe Y equal to M lambda D over small d. Okay, substitute semua maklumat yang diberi. Kita akan dapat order dia 7.35. Tapi untuk order kita tak boleh ambil number yang ada titik perpuluhan ni. Dia punya number mesti integer. So sama dengan 7. Jadi calculate therefore the number of bright fringe can be formed for that distance adalah 7 dan tambah dengan central maximum yang tengah-tengah tu. Jadi jumlah dia akan jadi 8. So untuk gantian 1 markah, order 1 markah, jawapan iaitu 8 bila tambah dengan 1 jadi dapat 1 markah. Sekian.